tao lang ginagumi. Sampai pagi gombak tu kau pergi cuci lah kau punya steering dengan seat. Pernah ingat tak dulu yang apa, ada satu bus tu, dia kat kereta dia mesti tulis massage coach. apa benda lah punya seat dia memang ada massage. Sama lah tu kot. Dia pakai mana tahu. Kadang-kadang gurau. Kita orang lori memang macam gini. Kadang-kadang mulut celupa. Itu dia punya melantun lain macam lah. Silap cabut kabin. Ni kau nampak ni? Yang lepas pokok terbalik ni. Bekas ni. Ni lori bekas tunggit tu nampak tu. Kumpul lah. Tergolik wayang rod duduk dah ni. Mati tu. Ni. Tu dia. Dia ni buat F1 juga ni. Lupa Lia. Ni bukan pelanduk ni tau. Maker tu buat kereta. Laju macam mana pun selekor tetap dia berek. Kau tak ada cerita dah tak berek. Walaupun kat letak tu rek tu tak ada bukit, selekor dia berek. Kita yang bekal steak. Kalau orang lain yang bawakan steak, macam mana? Kampung.
berani tu lah. Thank you.
paling ada. Bukan berat tak ada, macam mana jauh. Berat kepala je ada. Tailor langsung tak ada. Panas tak boleh.